起价的时候，它就起27%，跌价时候3.78%，很多了咯。你们不要这么多，有跌就好咯。你们以前整天在阿曼嘎的嘎嘎嘎，好像喜欢去唱那首歌，现在有跌价，你们还不满意？ Oleh itu, dia umumkan turun penurunan sebanyak 27%. Tetapi dia kita terlupa. Pada dahulunya, dia menaikkan mencecah 27%. Dia naik harga. Seperti juga, dia pernah kata, itu Menteri ke, Maui, pernah ke Maui Pujang, Menteri, itu hak luar pengguna. Dia pernah mengumumkan, apabila harga minyak, dia tutup satu barrel, satu tong minyak mentah, jikalau harga pasaran turun melebihi RM40, $40, dia akan umumkan penurunan harga. Sekarang sudah 30 lebih. Kenapa dia tidak umum? Ha? Sepatutnya umum, tapi tidak. Dia cuma tumpukan perhatian untuk mengorek ruang rakyat, terutama sekali di negeri Perak ini. Dan satu lagi perkara yang berlaku dalam kawasan kampung Melayu saya, semasa 6 Februari, semasa kerajaan, bukan kerajaan lagi, ini penyangak, perompak PN ni datang merompak kerajaan Perak. Dia datang untuk apa? Jumpa ketua kampung JKKK. Dia apa? Dia mau minta kunci balik, kunci orang dewan orang ramai. Lepas tu gerai-gerai dia buka kawan kepada JKKK. Dia kata tidak boleh, tidak boleh niaga ini. Apa kerajaan ini? Ini betul-betul perompak lah, betul ke?好像我在我们的我去的那个马来新村，他还叫什么叫他的那个JKKP啊，由国政承认的那个新村乡村委员会来拿取那个民众会堂的所食，然后在里面经营的那个卖那个咖喱包的那个卖柜卖，他就讲喂，你们不能卖，这个是我们的地方了，你打算再包袱回乡去种，所以我不知道他叫去种什么了，所以在种种的这个因素上。 惹起人民的愤怒，所以人民的愤怒过后，所以这个发生，所以小弟也不要讲这么多，等下小弟给你们看一些 video clip， 这关于这个 video clip 就是发生在我们这个江沙的，他们这个人民不是由我们带动，也不是由小弟，也不是由尼克，也不是由我们的州务大臣合法的州务大臣来领导，这是由人民所带起的一个。 Seterusnya saya ingin mempersembahkan satu klip tentang rakyat yang tidak diketuai oleh sesiapa, termasuk saya ataupun Dato' Ngee ke Dato' Seri Nizam. Tidak, ini diketuai oleh rakyat untuk menghalang Zamri untuk upacara bersumpah di Sultan itu Istana Iskandaria. Dan dipersilakan. 国政是不是很残酷？论用啊，政报队，你看红头兵来对付人民，手无寸铁的人民，你说我们应该是不是谴责他们？大家说是不是？OK， 接下来我们看第二个片段，Seterusnya kita memaparkan satu lagi tip untuk kamu semua untuk tonton, kita sama-sama saksikan. Ini adalah pelaku di luar kediaman. Tengok, ini muka Najib. Banting yang mereka khas untuk Najib untuk datang ke Ipoh untuk rumah terbuka tahun baru Cina. Tetapi tengok apa yang berlaku tak asalnya. Cina kata semasa tahun baru Cina muka dipijak sangat suai oh. 过年是他不是华人啊，他的脸就是华人脸被人家踩，要被摩托撵，要被汽车撵，哇，真的是衰小哦啊！我所以要看 ，OK， 接下来。 Seterusnya kita tonton lagi movie clip. Ihap, dipersilakan.
tengok Zamri, Menteri Besar Pasu, datang tengok apa berlaku. Tengok Menteri Besar yang Pasu datang ke itu Dewan Yong Choi di Ipoh untuk rumah malulah kalau hari ini saya datang ke Dewan Kemudian Ibu, cepat-cepat saya lari balik ke Ipoh loh, tak payah kereta. Saya lari pun lagi cepat. Tapi ini Zamri, masih ada muka, masuk datang untuk memberi ucapan. Ayo, kesian lah. Kalau jadi Menteri Besar, kasih orang bu. Mana itu air muka? Lebih baik ambil balik ke pangkuk untuk rendam itu air laut untuk jadi jeruk lagi baik lah. Seterusnya kita tengok itu upacara untuk tengok Zamri di dalam, di luar ada demonstrasi aman dijalankan untuk menghantar satu mesej adalah menunjukkan demokrasi di negeri Perak telah itulah saja yang saya akan persembahkan pada malam ini. Di sini sebelum saya akhiri ucapan pada malam saya ini, sesiapa yang belum mendaftar jadi pemilih, yang sesiapa yang telah mencecah umur 21 tahun yang belum menjadi pemilih, sila sekarang untuk ke kaunter belakang untuk mendaftarkan diri menjadi sebagai pemilih yang sah. Ini adalah memastikan pada masa depan kita tidak akan menangi kembali negeri Perak, tetapi kita ingin memenangi kepada semua parlimen di dalam negara kita.等下我将会拿一些那个选民注册那个表格在后面，我希望在座各位有任何人还没有投过票，或者是还没有登记为选民的21岁满21岁的人，可以注册为合格选民。我们说支持，我们出席很多场宴会，我们出席很多场讲座会，可是或者我们在查册。 通常平常华人就是在查社，妈妈几句，很愤怒，可是问你是不是投票，会不会有没有去投票，没有投票，只是在家里看华丽台，所以我希望各位拿出你们的力量，拿出你们的诚意，就来注册为合格的选民。要是还已经是那些在别州要回来这边投票，可以，那个就要需要去邮政局才可以办得到。 在此各位，我谢谢各位的支持，terima kasih ucapkan kerana pihak pengacu memberikan kesempatan untuk memberi peluang saya untuk memberikan ucapan. Sekian, terima kasih, lanjut.